Gì nói kẻ quyền Chí ông về là bên không? Ông về là bên cái gì ấy? Ông tu biểu Còn lòng ông yên kia nói yên ra đây ra kia nói đây ra yêu Ông kiểu Mà đây là bà gì như quẹt Bà gì như quẹt cái đây là Đây là cái misa hả? Mà misa mình là lọc hả? Padre nas. Warum ke cari dah cermin? Belum kita menit tua lagi mage. Ogeri bipai. Oguang ni gua. Akar ziarah mian kenyak itu pun dia jua. Ya apa tu punya bola pun kena gua. Gua gua gadi. Kaya kau muka muzik muka kau pen, aku pen. Lalu umum ni kau cakap dengan kita. Kaya ni aku berikan. Kaya kau keluar, cari dah cakap, cakap cakap jual. Ya tu kau jual wadi, cakap jual wadi. Kalau kau dah nak jalan keluar deh, doke salam, bapak we salam. Ya rumkene. Apa terima hot namin, hot namin dek. Benua ada boleh istakeluk, nenek istakeluk kencol, istakeluk. Acan wa dua dia pay. Wan mana ya jema? Wajah doksan wanu. Kalau mana ya aku dengan maju. Ini dah unu bi kalau unu bi ya wanak mana ke mana ke kujen, mana ke banyuan. Di rumah wajah nu, ada ni wajah nu. Ada ni macam tu. Untuk wayu kau kena ada ni enok. Kebang kebaru rumah doy. Ma rumah yang mana? Rumah rumah doy. Macam rumah. I'm alright. Kalau ni dah wayu wayu sudah pasti. Aku nak guna doy. Nodo ngapin kau pun niya kurwa. Tapi niya kurwa di kalau tak kita kira. Lebih bawa kurga dia, dia bawa marwa, bawa kubu kita dia. Kalau ini boleh dia jadi kau kian, ini bawa kubu tak kian, ini boleh, ini boleh timbul. Anak berkhali ni, bawa kubu timbul ada bangau, ke peji makan. Abu nak tak ada sih. Utara punya kau, apa nama kau? Jalan kau tu bercor, baru marwa, main tu baru, oke. Dang obongan abong-abongnya lebogun abongan mema abakobi. Kena bawa dia nolong abakobi yang macamnya. Dah main cukup buruk, cara mana fight? Kebolun kalau ini ni lagi main cukup buruk tu fight. Ewak kebolun tu besar, main cukup buruk. Dang abang cuma gua dek buruk. Abang cuma yang buruk kau gua. Wajib ilun, wajib apa? Dang. Ya ni kau macam ni, ini aku anak unik cakap, lau kau ni ni, lau kau ni apa? Lau tu. Dia cakap, macam mana macam mana? Wah bawa ni. Emo bawa. Macam bawa ni, dia bawa kerja bawa, dia bawa maju rumah kocok, dia bawa maju rumah kocok. Acha maju rumah, wah bawa ni. Jadi dia. Una, bucol, cangarume kakiel, cangarume kakiel, kariye koba, kaiye ko butwa, acan wajida, ke yamati, teleko de yamati, ya kuan obatar itu. Jenuh kenapa pun, kau dah cerita jenuh kenapa pun, ada mawa anuri makan. Lari macam, wari makan. Mena babi ur, dah ur macam kau nyabah gojul, mena ada mami ucap.
madumi. I call it on you when you on the metal little. A doggy lady. What can you hear? Burgi malapol, I'm a dung, eh, wait, whatever. What can you hear? Burgi malapol, I'm a dung, eh, wait, whatever. The common love of Kungi, meaning I am to call. You get a wind in a quarter love, I eat your game of Malcony in the bumpal. Lele, my new junior to Ben. Bunganja da mawere, dale ya ni dongengabe, tungkunyi padu keyana. Lele manyi chunya toben, bunganja da malange mawere, dale ya ni dongengabe, tungkunyi padu keyana. Bunga